Bau, bau cekap. Tuh Aku dulu jaga ya. kanan. Aku ambil mid, coba ambil sini. Aku jaga flag ya. Oh. Satu kiri ya, bos. Aku jaga kanan. Dua kiri. Boleh pun satu. Mid eh, mid, mid. Mid top, mid top, mid top. Dua, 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 dua. Ya, yep. Alah, medium, medium. Dua eh. Medium, medium, medium. Jangan. Santai gaming. Ujung tu. Ah, dua boleh, dua dekat sana. Dekat kiri, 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 yep. Kiri, kiri nak keluar. Ya, yeah, bos. Kau top middle lah. Masih top middle lah. Api depan kau dua-dua. Dua api. Down. Cut. Angkat-angkat. Tukar kau bos. Tali ya, tali tapi. Depan kau. Tali api tapi. Tali. Aku tali dia. Aku jaga top middle. Ada cong dekat dah. Depan kau bos. Beri barricade. Barricade baik. Mau mau. Baik. House house house. Dalam house. Cong house. Ah pintu kau. Angkat go. Jau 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 jau. Body body body. Body kanan ni kanan. Body aku ni. Baik baik. Biar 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 biar. Eh jangan. Sama sama. Sama. Jaga house eh. Body aku satu, body aku satu. Eh, body aku, body aku. Nah, house, house bot. Beri belah kanan dua eh, belah kiri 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 kiri. Eh, hey, aku nampak. Dah dah. Omo omo lagi, omo lagi kiri. Down. Kiri down. Ujung tu ada orang. Ujung tu, ujung ada orang. Belakang tebing ah. Di belakang tebing. Ah, top. Dari kiri kiri. Kiri. Depan kau bos, depan kau bos. Belakang kau bos. Dah bos. Dah. Okay. Okay, boleh ke? Sama. Ini dah lah. Eh, top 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 top. Top middle, top middle. Top middle. Dua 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 coming. Dua coming. Top. Ada lagi. Ada lagi. Aku low, aku low. Down. Baik. Ada bomo, ada bomo, bomo. Tumo, tumo. Pizza, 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 pizza. Tumo kiri ya. Nampak ni? Nampak. Dah lepas. Dah. Hai. Aku mau sedikit chan. Biasa. Baik bos. Hei. Mari. Kat sana ni. Hey, hey, hey. Dia punya tembok, tembok, tembok. Okay. Dia pinggau bos. Lagi satu bos. Dua, dua, dua. Lagi satu eh. Kenapa pinggau eh? Ah, syah lah. Flag point ni. Eh. Lagi rumah tengah. Middle house. Middle house. Lagi house top. Acong, acong. Depan kau, acong. Satu tu, acong. Depan kau. Baik, cong. Alah, ada lagi lah budak tu. Satu kanan. Tu akan tembok. Satu kat barricade kita. Barricade kita. Barricade kita. Barricade kita. Dah, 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 dah. Kanan lah, mah. Ah, boleh aku, boleh aku. Mah, depan kau, mah. Masuk, masuk. Dah, dah. Ah, apa saya duduk base spawn. Tak spawn tu satu ah. Spawn kiri, spawn kiri, spawn kiri satu. Kanan kanan kanan. Eh, rumah rumah ni. Dua dua dua. Rumah library, library rumah mana? Kiri ke? Flat point 2, flat point 2. Ada eh? Acong depan kau, aku ni eh. Dah acong, dah acong. Sorry acong eh. Down. Dah dah, aku bunuh.
Aku dah bunuh. Kalau rumah kanan. Hai bodi aku ni. Mana Cok? Mana? Naik ni. Dah dalam rumah, dalam house. Okay, okay. We talk satu eh. Talk eh? Talk eh? Aziz Cong kat dalam tu. Mantap. Jaga kiri kanan jap untuk aku. Aku jaga kiri. Ali, I don't care. Lag ni, tengah lag ni. Pergi bos. Abum. Pergi pick, pergi pick. Dia masuk, ada bom. Pergi pick, pergi pick, pergi pick. Ya. Aku low. Dah baik. Ayah. Ada hujung kan? Lagi 2 kill lah. 2 hujung tu 2. Oh, orang buat lah. Bodoh aku satu. Nice. Baik.